Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Bismillahirrahmanirrahim, guys. Alhamdulillah. Okay. First class of the day. Kui, ikan apa tu orang? Ni, seluang ni. Apa? Seluang apa? Besar siut. Macam ikan bulat ni. Huh. Oh, bukan. Sepat lah. Sepat ke apa? Datang. Sepat. Bodoh. Sepat. Oh, tu dia mi. Tu dia mi. Busa mi, nampak mi. Bulan. Kan, haruan. Ada. Hui. Oh, depan ni mi. Kiwa tu depan ni. Ah. Oh, jatuh dia muka. Oh. Ah, tu ni. Kiwak dia ni. Dia mesti ambil ni. Dia nampak kita ni.
Wih, saiz kat bai. Ada lagi, ada lagi. Pakai gewang. Jadi kat depan ni, depan ni, sini je. Mi, strike mi. Strike. Aduh, anak dia mi. Aduh. Dia telan kan? Geli-geli. Curut guys. Curut saja guys. Jalan ni. Okay guys. Ini dia dia bagi aku rezeki. Mantap. Kita set arah. Aduh, hey, sayang. Oh, tu yang tak nak. Oh, tu yang tak nak. Aduh. Baik. Angin kuat lah guys. Layang-layang soft rock ni. Port heavy cargo pula.
Aduh guys, can't breathe through off ah. Can't breathe through off masa strike. Aduh, ni je guys hasilnya. Alhamdulillah. Okay, kita CMR. Bismillahirrahmanirrahim guys. Mi, pacak mi. Strike guys. Strike guys. Aduh. Terlekat. Mungkin curut guys. Mungkin curut.
Alhamdulillah. Strike guys. Hey. Alhamdulillah. Strike guys.
Sedap. Oh, you lompat kan. Alhamdulillah. Bolehlah. Alhamdulillah. Jangan lah, okey lah. Alhamdulillah lah. Balik kau kan? Oh. Tapi dia ambil ke depan ni, kat tu. Tak pelampah tau. Tengah. Okey, telah ni aku punya ni. Terima kasih menonton guys. Jangan lupa like, comment and subscribe.